Ya, dalam pada itu Datuk Seri Dr. Adham memberi jaminan bekalan vaksin COVID-19 dari syarikat pengeluar antarabangsa Pfizer BioNTech akan tiba di negara ini mengikut jadual ditetapkan. Malah senarai nama petugas barisan hadapan yang akan menerima 500,000 dos vaksin fasa pertama itu juga telah dikenal pasti. Vaksin Pfizer BioNTech ni kita dah buat MSA, Manufacturing and Supply Agreement. Bermakna mereka akan mematuhi bekalan ke negara kita mengikut jadual yang kita telah putuskan bersetuju sama. Untuk negeri-negeri lain tu kita tak ambil maklum bahawa mereka ada kelemahan. Tapi di peringkat negara kita, apa yang kita telah meterai itu yang akan kita laksana. Malaysia dijangka menerima bekalan vaksin Pfizer untuk fasa pertama pada hujung Februari ini. Dr. Adham mengulas kenyataan firma farmasutikal berpusat di New York, Amerika Syarikat itu semalam yang melaporkan kelewatan akibat pertambahan pengeluaran bekalan tersebut. Keadaan itu mengakibatkan banyak negara kesatuan Eropah dijangka menerima vaksin itu sama ada akhir bulan ini atau awal bulan depan susulan masalah kelewatan penghantaran.